people changing like the seasons. They never given reasons. Was something I believe. Sebelah kanan kita Mas Fiil sama Mas Ubu akan melawan Mas Arifin, Pak RW, dan Mas Kaka. Mas Ubu, Mas Kaka, Mas Fiil ding. Play. Pindah. Cari masuk. Out. 1-0. Poin 2-0. Pindah bola. 0-2. Poin 1-2. Saya kan 1-2. Poin 2 sama. Kiri. Poin 3-2. Benar. Dua kali uang hadir 2000. Ya sip, terima kasih. Yo malah nak tamu nang garasi. Oh iya, ora apa-apa. Terima kasih ya Mas Rasima. Pindah 2-3. Poin 3 sama. Second. 3 sama. Pindah. 3 sama. Second. Malah dansa Pak RW. 3 sama. Pindah. 3 sama. Second. 3 sama. Poin 4-3, orang kedua. Poin 5-3. Pindah 3-5. Second. 3-5. Masuk. Poin 4-5. Pindah. 5-4. Poin 6-4. Poin 7-4. Kanan 7-7.
cerji terus. Meneh ora. Woi. Ah. Second. 7-4. Poin 8-4. Out, pindah 4-8. Second. Out, pindah 8-4. Second, 8-4. Pindah 4-8. 4-8. Out. Second, 4-8. Out. Pindah. 8-4. Second. 8-4. Poin 9-4. Pindah 4-9. Saya kan 4-9. Masuk, pindah 9-4. Masuk, saya kan 9-4. Pindah 4-9. Eken papa tuh jangan udah set papa songo. Second 4-9. Pindah 9-4. Poin 10-4. Sulmaning. Poin 11-4. Oke, bedak. 11-4 orang pertama. Ya, 11-4 orang pertama. Poin 12-4.
second 12 4 kanan. Ya. Pindah bola 4-12. Masuk seru. 5-12. Out. Second. 5-12. Iya, second. 5-12. Poin 6-12. Orang kedua. Hah? Apa nih? Nek pindo. Orang sini namanya, Bu. Weh. Pindah 12-6. Entek no. Second 12-4. Entek no. Pindah 6-12. Wih, jian. Second. 6-12. Poin 7-12. Pindah 12-7. Wali ya. Tiga belas, tujuh. Second. 13-7. Telulas, kanan. Ya, 13-7. Wih! 14-7. Pindah 7-14. Second 7-14. Pindah 14-7. Pindah. Usaha. Usaha. 15-7. Game pertama. 15-7 round pertama. 16-7. Saya kan 16-7. Pindah 7-16. Pergi ya. 7-16. Saya kan 7-16.
Poin 8-16. Pindah 16-8. Hari ini siapa ya? Garo Mas Sabto. Wis. Kakak. Kakak, guys. Pindah. 8-16. Sembilan. 16. Second. 9-16. Bener. Sepuluh, 16. Oh. Ya, poin 11-16. Ini paling sah ya kali ini. Pindah. Cemas om. 16-11. Poin 17-16. 17-11. Second. 17-16. 17-11. Masuk. Poin. Ora popo. 18. 18 11. Sembilan belas, 11. Kalah berapa ya? 20. Dua-dua, 11. Dua-dua, 11. Pindah, 11-22. 11. Second, 11-22. Kayak orang biyen ini wae. Pindahan omah ini akeh debune kae lho. Dadi batel sawak-awak. Ya ora nyon tok Firda barengan. Wis dadi niku dikukur terus dadi kene. Pindah 22 11. Poin 23 11. Poin 24-11. Jolan. 25-11. Ya jolan. 26-11. Wih. Second.
26, 11. Ya, sekat. Pindah 11, 26. Poin 22, 12, 26. Tak rewangi. Sekat. 12, kanan. 12, 26. Pindah. 26, 12. Poin 27, 12. Berapa kali? 28? 2 kali. 6.000. Sekarang ada uang gedungnya. Ini orangnya besok gampang. Second. 28. Ada. Ini kasih temen kah? Apa kah? Oh. 5 hari edir. 29, 12. Game. Yuk. Makasih ya, Kak.